Assalamualaikum dan salam sejahtera, geng. So, iPhone korang tu memang dah cukup padu lah daripada segi teknologi. Tapi, ada juga benda yang tak best kat iPhone ni. Bukanlah tak best sangat pun, cuma annoying sikit lah kan. Dan benda untuk fixkan benda-benda yang annoying ni bukan susah sangat pun. Dan dalam video ni, aku akan share sikit lah tips macam mana korang nak handle benda-benda yang annoying ni. Mungkin ada orang yang dah tahu dan mungkin ada juga orang yang belum tahu. So, apa dia tips yang aku nak sharekan tu? Korang boleh tengoklah video ni sampai habis. Let's go! First, kepada korang yang selalu ambil video lah menggunakan iPhone kan, andai katalah korang dah ambil video tu dalam keadaan landscape dan bila kau nak view balik video tu, dia akan playkan video tu dalam keadaan portrait. Dan bila korang sengitkan iPhone korang tu, video tu pun akan ikut sengit sekali. Cara nak fix benda ni simple je. Korang buka video tu balik dan korang pergi dekat bahagian edit. Dekat dalam bahagian edit tu, pergi dekat bahagian crop. Lepas tu, tekan je dekat bahagian atas ni, dapatkan angle yang korang nak. Dah puas hati, tekan je done. Settle masalah. Okay, lepas tu, korang suka live photos tak? Aku personally suka lah live photos ni kan, sebab korang boleh ambil gambar tu dalam beberapa second dan aku boleh pilih part mana yang aku suka untuk aku post dekat social media aku. Tapi bukan dalam semua situasi ya. Ada certain situation yang aku just macam nak ambil gambar biasa je. Aku tak nak lah live photos kan. So, aku pun turn off kan lah dalam kamera apps tu. Tapi, for the next time aku buka balik apps kamera ni, setting yang aku dah off kan tadi, dia akan on kan balik. Function tu dia akan kembali pada sedia kala lah. Okay, cara nak settlekan benda ni simple je. Korang pergi ke setting, lepas tu pergi ke bahagian kamera dan terus ke bahagian preserve settings. So, untuk live photos ni, korang terus ke bahagian dekat live photos tu, turn off kan. Turn off kan dia eh. Benda ni akan setkan iPhone korang untuk tak ambil gambar live photos walaupun korang restart iPhone korang tu, sebab iPhone kita dah remember setting yang kita dah buat. Ok, antara benda yang paling common dan antara benda yang annoying bagi aku adalah low storage dekat iPhone. Benda ni pula selalu now terjadi bila kita nak menggunakan space tu. Aduh, contoh macam kau nak update iOS lah kan. Time tu lah kau nak cakap kau low on storage. Sampai rasa macam nak beli iPhone baru je bye. Nak beli yang besar sikit storage kan. Ok, tak apa. First kali korang try buat audit dekat storage korang ni, korang pergi dekat settings, lepas tu korang pergi kat general, pergi dekat iPhone storage. Dekat situ dia akan tunjuk carta benda apa yang banyak makan space korang ni. Dan dekat situ juga korang boleh lah, mungkin boleh tahu lah kod ada apps yang korang jangan pakai dan terlepas pandang nak delete. Korang boleh lah delete. Sebab kadang-kadang ada apps yang tak sedar dah banyak makan space sebab data yang ada dalam apps tu. Contohnya WhatsApp. Bersepah bye orang share media dekat dalam tu, gambar, audio, video. So sebab itulah WhatsApp ni banyak menggunakan data. Macam yang aku cakap tadi lah, bukan WhatsApp saja. Kod lah ada apps yang korang terlepas pandang yang korang jangan pakai dan lupa nak delete. Korang boleh delete daripada situ. Okay, Face ID adalah security function yang agak bagus bagi aku. Tapi kadang-kadang boleh menyiap kat darah bye. Kalau itu jam lah aku pakai mask ke pakai spek ke apa kan. Sebab kadang-kadang Face ID tak boleh nak recognize muka aku sendiri. Dua situasi ni lah yang aku cakap boleh naikkan darah pendekar aku ni. Tapi nasib baik lah kan, setelah beberapa update yang dibuat daripada Apple ni, dah ada dah ketapan untuk aku selesaikan masalah ni. Cara dia pun simple juga. Korang pergi ke bahagian setting, masuk ke Face ID dan passcode. Dalam situ ada dua function yang kita kena tengok. Yang first kau tengok dekat Face ID with a mask, benda tu make sure on. Second, require attention to Face ID. Benda tu kau bagi off supaya Face ID boleh recognize korang walaupun dalam keadaan korang pakai spek. Okay, tak ada satu cara pun yang spesifik untuk selesaikan masalah iPhone overheating ni. Yang paling bagus pun cari punca kenapa iPhone korang overheating dan cuba selesaikan masalah tu. Tapi adalah beberapa benda yang korang boleh try lah untuk elakkan masalah iPhone overheating ni. Yang pertama, korang jangan biarkan iPhone korang terdedah kepada direct sunlight, pada cahaya matahari lah. Benda ni pun kira sama jugalah macam korang yang suka pakai stand iPhone dekat dalam kereta untuk buat live ke kan, ataupun untuk korang tengok maps ke apa kan. Sebab bila korang bawa kereta, cahaya matahari tu betul-betul tembak kat kereta korang dan terus ke iPhone korang, menyebabkan iPhone korang overheating. Yang kedua, kalau korang rasa iPhone korang ni memang dah overheating sangat, korang try je restart iPhone korang. InsyaAllah benda ni boleh settle kan. Sebab bila korang restart iPhone korang, benda ni akan matikan semua background process yang ada dekat iPhone korang tu. Sebab berkemungkinan bila korang menggunakan iPhone korang ni kan, ada background process yang menyebabkan iPhone korang tu overheat. Yang ketiga, korang try buang apps yang baru korang download. Kebanyakan apps didesain oleh software engineer lah yang tahu apa dia orang buat. Tapi tu bukanlah penyebab dia.
Okey lah, kalau korang download satu apps tu dan korang perasan iPhone korang jadi overheat lepas korang download apps tu, try korang delete balik. Lepas tu, korang boleh je try download balik apps tu kan, kalau korang nak lah kan, dan tengok ada tak masalah overheat ni jadi lagi. Kalau jadi juga, korang dah memang boleh tahu lah dekat situlah masalah overheat ni terjadi. Nombor 4, try update iPhone korang. iOS lah. Pada umumnya, memang aku akan nasihatkan orang lah untuk biarkan iPhone korang ni sentiasa up to date. Untuk pastikan yang korang boleh run software yang selamat yang dah dioptimaskan untuk iPhone korang. Yang kelima, berpada-padalah daripada menggunakan apps-apps yang berat ni. Contohnya game yang grafik kau-kau punya, ataupun application-application untuk video editing. Bukan aku kata korang tak boleh guna langsung. Game, video editing, biasalah kita selalu buat kan. Tapi berpada-padalah sebab application-application macam ni, dia akan menggunakan banyak kuasa daripada CPU dan GPU korang, menyebabkan iPhone korang ni boleh overheat. iPhone korang screen gelap ke? Okay, korang boleh try swipe daripada bucu kanan dekat iPhone korang untuk pergi ke control center dan setkan brightness korang ke 100%. Ataupun minta je tolong Siri untuk naikkan brightness korang. Kalau benda ni tak berjaya juga, ataupun mungkin dikatakan bug lah kan, korang boleh try hard reset iPhone korang. Cara dia simple eh. Untuk iPhone X ke atas, korang tekan volume up, volume down dan tekan power button sehingga korang boleh nampak balik logo Apple dekat iPhone korang. Selalunya tips ni berhasil lah. Okay, korang biasa tak selalu sangat terambil screenshot tanpa sengaja dekat iPhone korang ni? Yang benarnya, takut korang ter-enable function double tap dekat iPhone korang tu. Function tu kadang-kadang bantu, tapi kadang-kadang annoying juga kan, bikin bakau darah je. Sebab untuk function ni, dia sensitif gila kan. Untuk check benda ni, korang pergi ke setting, pergi ke accessibility dan masuk ke touch. Dan dalam touch tu, korang cari dekat bahagian back tap dekat situ. Korang boleh pilih lah back tap ni korang nak gunakan untuk apa. Kebanyakannya daripada kawan-kawan aku menggunakan untuk screenshot lah kan. Tapi macam aku cakap tadi, double tap ni terlalu sensitif. Jadi aku sarankan korang buat screenshot dekat triple tap. Ataupun kalau korang tak nak gunakan function ni pun kan, korang boleh je menggunakan volume up dengan power button lah. Ataupun macam biasa, minta je tolong Siri untuk ambilkan screenshot. Okay, ada juga komplain yang aku dengar berkenaan dengan call alert. Call alert sekarang memang dah default lah. Memang korang takkan dapat dalam keadaan full screen, melainkan iPhone korang dalam keadaan lock. Ada orang selesa dan ada orang tak. Kepada korang yang nakkan call alert dalam keadaan full screen, korang boleh pergi ke bahagian setting, pergi ke bahagian phone dan pilih incoming call dekat situ. Korang boleh pilih sama ada korang nak dalam keadaan full screen ataupun banner sahaja. Tapi jangan pula korang angin bila korang tengah main game tiba-tiba korang dapat call. Memang full lah cerita dia. Korang masih ingat lagi tak pada waktu dulu kan, orang kata pada ketika tu banyak company terkejau-kejau nak buat satu phone lah, satu phone yang kecil-kecil. Sekarang tak lagi. Sekarang semua company kejau-kejau nak buat screen yang besar dan cantik. Tapi kalau korang ada tangan yang kecil, menjadi masalah lah, satu masalah untuk korang untuk menggunakan one-handed. Nasib baik lah ada juga benda yang boleh menyetelkan masalah ni. Macam biasa, korang pergi ke setting, accessibility, pergi ke touch dan make sure reachability ni dah enable. Dengan function ni, lebih mudah lah untuk korang pilih apps. Sebab dengan menggunakan touch bar dekat bahagian dock ni, screen iPhone korang akan jadi separuh daripada full screen. So boleh simple lah korang nak pilih apps mana-mana yang korang nak kan. Baik, tips terakhir ni hanyalah function untuk orang yang ada Apple Watch sahaja. Tapi aku masukkan juga tips ni sebab aku percaya kebanyakan orang yang ada iPhone, dia akan ada Apple Watch sekali. Kebanyakan, aku tak kata semua eh. Dan untuk tips yang ni pula, aku dah try lah buat survey dekat kawan-kawan aku. Dan kebanyakan daripada kawan-kawan aku tak tahu pun function ni. Dan untuk tips yang ni, kalau korang dah tahu, aku ucapkan tahniah lah. Kepada yang belum tahu tu, ini satu ilmu baru untuk korang. Okey, contoh, kalau iPhone korang hilang dan korang tahu iPhone korang ni hilang dalam rumah sendiri, korang boleh bunyikan alert dengan hanya menggunakan Apple Watch korang. Kau swipe ke atas menggunakan Apple Watch korang dan korang akan nampak ikon phone dengan vibrate macam gini lah. Kau tekan je, dia akan bunyikan sound daripada iPhone korang. So agak kuat lah bunyi tu kan. Ataupun macam biasa, dengan lebih mudah lagi, minta je tolong dengan Siri, Mat. So geng, itu sahaja tips aku untuk ini. Apa macam? Agak membantu tak? Kalau membantu, korang boleh drop komen korang dekat bawah dan aku baca satu persatu lah nanti. Ataupun kalau korang ada tips-tips yang lain, boleh sharekan sekali. Jangan lupa geng, macam biasa, tekan butang subscribe dekat bawah ni, like. Dan kalau korang nak alert lah, kalau aku kot ada video baru yang daripada kita orang ni kau nanti-nantikan, tekan je butang loceng kat bawah tu. Kita orang sangat appreciate lah kalau kiranya korang boleh buat sedemikian. Kami daripada Majistar Studio mengucapkan ribuan terima kasih geng, dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Ciao.